Hello Malaysia, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Selamat petang, salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Kata Najib, mana kenyataan polis isu aduan PN didakwa rancang insiden rogol? Bekas Perdana Menteri Najib Razak mempersoalkan tindakan polis yang menurutnya tidak serta-merta mengeluarkan kenyataan berhubung dakwaan aduan Perikatan Nasional merancang insiden rogol. Sedangkan kata ahli parlimen pekan itu, polis pantas mengeluarkan kenyataan apabila dia dilapor terlupa mengimbas My Sejahtera sebelum masuk restoran. Berita Najib lupa scan My Sejahtera tular. Kenyataan polis terus keluar. Berita Dr. Mahathir Mohamad lupa scan kenyataan polis serta-merta keluar. Sebab itu saya pelik kenapa pihak polis belum sempat keluar apa-apa kenyataan berhubung kes seorang gadis membuat laporan polis untuk dakwa adun PN rancang insiden rogolnya, katanya di Facebook hari ini. Sekian berita, kita jumpa lagi. Salam sejahtera, bye-bye.